Okey, selamat pagi. Kita di Melaka survey kereta used car, kereta terpakai. Kita nak nyanyi ke? Kereta pertama ialah kereta Persona. Persona tahun 2011, harganya ialah RM11,888. Warna perak, perak dia cantik. Cantik molek, kilat berseri. Ha. Ini rupa rim dia. Cik. Saya tak boleh lepas lah. Saya kalau boleh lepas, saya dah kurus lah. So, saya lalu kat tepi ni lah. Dia orang memang mencabar saya kan. Nak saya lepas macam tu. Okey, rupa belakang pun okey kereta ni. Keadaan cat boleh tahan lah. Kita tengok rupa dalaman. Dalaman semuanya masih keadaan original, keadaan asal. Seat masih boleh tahan lah. 60% bersih lah. Tak boleh bersih sangat. Oh, yang ni kereta manual. Manual. Untuk budak lelaki, manual. Eh, tapi hari tu aku nampak budak perempuan dia bawa kereta Honda Brio dekat Indonesia. Budak perempuan dia buat drifting. Fui, gila boy. So kita tak boleh katakan manual is only for budak lelaki-lelaki tau. Budak lelaki pun boleh, budak perempuan pun boleh. Okey, siapa tahu apakah beza budak lelaki dan budak lelaki-lelaki? Kau ingat kau bahasa kau kuat eh? Kau ingat korang semua pandai bahasa kan? Okey, budak lelaki-lelaki dengan budak lelaki. Siapa yang tahu pandai bagi komen kat bawah apa perbezaan. Okey, ini rupa kokpit dia. Kita kelas bahasa Malaysia sikit lah. Ini ialah 5-speed manual eh. 5-speed manual, keadaan seat semua masih okey, okey lagi lah. Boleh tahan lah untuk kereta berapa harga dia. Aku dah lupa. RM11,888. So boleh tahan lah 2011. Okay, ini pula Honda City. Honda City, dia punya, aku rasa aku tak sukalah. Dia punya yang ni cantik ke? Korang tengok. Aku rasa terlalu tebal. Nampak kereta macam sluggish kat tepi. And then dia pergi masukkan lah. Kau tengok dia masukkan wing yang besar macam ni. Kereta kau bukan Civic. Kalau Civic boleh lah. Ini kereta Honda City. Tekan minyak tak jalan. Apa kau masukkan wing besar-besar? Unless kau dah masukkan turbo ke, kau dah convert kereta kau lah. Okey, dia punya rim macam ni. Warna biru ni pun tak berapa cocok dengan kereta yang ni eh. So kadang-kadang warna pun memainkan peranan tau. Pilih warna. Jangan suka warna tu pakai sembur je. Kau kena buat sikit kajian. Kat dalam ialah fabric. Ini Honda City spec pertama tau kalau tak salah. Nanti saya check tahun 2005. 17,888. Kau tengok dia punya cockpit. Ini rupa cockpit dia. Dia punya seat semua warna cerah. Ada banyak kesan-kesan lah. Kesan abu rokok. Kesan kotoran. Tak begitu tertariklah saya. And then di belakang. Ini dia. Belakang masih okey. Belakang tak banyak orang duduk. So masih okey. Tapi di, secara am kereta ni saya tak begitu, tak tahu, saya rasa tak begitu best. Rasa tak begitu best sebab dia punya depan, dia punya bahagian skirting bumper tu, alamak. Dia punya wing yang besar tu, alamak. Warna biru ni, alamak. Memang tak boleh lah, sakit. Sakit mata memandang. R3 lagi sebiji eh. R3 okey. R3 sebiji lagi, 7006 tahun 2012. Ini tak, harga dia RM26,888. Boleh tahan, keadaan cat boleh tahan. Depan belakang kat tepi datang dengan rim R3. So rim R3 yang mahal tau. Kau kena lock dengan betul. Jangan kena curi. Ada wing R3. So sebenarnya Satria merupakan sebiji kereta hot hatch yang begitu cantik sekali. Tapi sayang Proton tidak buat kerja yang baik lah.
kalau masa Satria GTI tu, masa saya muda tu, hui, itu ialah zaman kegemilangan Satria. Okey, saiz tayar 205 50 ZR16. Dia punya keadaan dalam macam mana? Okey, ni rupa yang ori lah. Tadi tu dia pergi cat sampai merah-merah. Memang sakit mata. Okey, so ini pun sama, dia ada bucket seat, ada R3 design dan manual 5 speed dan masukkan Android player dah. So pemandangan kokpit anda memang yang ni lebih cantik lah, beli yang ni. Kedai ni ada 2 biji. So saya syorkan beli yang ni sebab dia punya keadaan lebih cantik, lebih molek. Tengok dia punya speaker. Speaker grill. Apa brand? Alfa Linear. Jangan main-main. So okey, yang ni saya sure cantik. Boleh tengoklah. So korang bawa mekanik datang try start engine, jalan-jalan sikit buat test drive ke apa ke. So tahun berapa ni? Aku dah lupa dah. 2012 26,888 eh. Tadi yang ni saya dah bagi harga ke? 12,888. 7,658 je. Saya dah bagi harga eh. So kita ke kereta yang lagi satu tu. Ini ialah Naza ataupun Kia Forte. 4516 tahun 2010 eh. 2010 dia antara Naza atau Kia lah. Sama, kilang yang sama. Kita tengok cap Naza. Confirm. Naza, dia punya cap masih cantik lagi. Aku tak boleh lepas, ada tiang. Ada kursi. Macam mana ni? Okey, di belakang, kereta ni dia punya belakang boleh tahan sebenarnya. Kau tengok dia punya lampu, design, memang dengan sopan. Dia melengkung dengan cantik. Ada sedikit skirting kat bawah bumper. Apakah rupa dalaman? Oi. Pintu ada bunyi sikit, masuk grease dah boleh. Kat tepi, fabric dengan hard plastik. Bukan, PU eh, PU. Dia ada kemasan macam dark setting chrome. Dia punya seat fabric. Dia punya cockpit rupa dia. Ini rupa cockpit dia. Boleh tahan lah. Tapi yang pelik dia punya gear knob. Macam orang angkasa lepas. Ataupun alien. Alien satu mata. Nampak tak? Kalau kau nampak, kau nampak. Kalau kau tak nampak, tak apa. Kat belakang pun sama, fabric. And then ruangan belakang, seat belakang, fabric. Semua cantik eh, cantik. So kereta ni berapa harga dia? Berapa harga dia? 2010. Nanti aku tengok nombor dulu, jangan kelangkabut. Sabar, bawa bersabar. 4516. Okey, 2010. 18,888. Banyaknya 8. So kalau korang suka video-video kita, bagilah support sikit, tekan like, tekan share, tekan 888. Baru kau ada rezeki. Okey, kita akan teruskan, kita tengok Myvi warna yang biru pelik tu. Seterusnya ada Suzuki Swift berwarna pink eh. Rose gold lah, rose gold. So, terima kasih. Jumpa lagi video akan datang. Jangan terlepas, tekan loceng. Bye bye. We'll be right back.